Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Papa Yus dan Mama Yin. 30 hari puasa, 30 resipi air. Resipi air apa hari ni? Tengok dekat bawah. Mudah, cepat, sap-sap soy, 5 minit boleh siap. Bahan-bahannya ialah susu pekat, susu cair, buah naga yang telah dipotong, potong kecil lah, ais dan juga aiskrim soda F&N. Jom kita mula. Okey, pertama sekali kita masukkan apa ni, buah naga ke dalam bekas blender. Kita boleh masukkan ke semualah yang kita dah prepare ni. Ha, macam tu. Bekas blender, apa-apa pun boleh sebenarnya. Tak perlu yang special sangat lah, apa yang ada kat rumah je. Okey, kita dah masukkan buah naga ke dalam bekas blender. Seterusnya, kita masukkan pula susu pekat. Susu pekat ni bergantung lah. Kalau rasa nak banyak, nak manis, tak banyak. Kalau rasa tak suka manis, tak sikit pun dah cukup. Ha, macam tu. Okey, kita masukkan susu pekat. Ha, biasanya saya letak 3 hingga 4 sudu lah susu pekat. Ha, macam tu. Okey. Seterusnya kita masuk pula bahan yang kedua, iaitu susu cair. Susu cair ni tak ada masalah, nak letak banyak boleh, nak letak sikit pun boleh. Sebab letak banyak tu dia rasa lagi best sebenarnya kalau susu cair ni. Ha. Okey, dah siap. Kita masukkan pula ais apa, ais krim soda. Okey. Okey, kita letak lebih kurang macam ni lah. Ha, macam tu. Sekarang kita blend sampailah dia rata. Ha, warna dia woi memang menawan. Okey, ha, nampak tak warna dia tu? Best kan? Oh. Buka puasa ni memang terbaiklah. Okey, kita pindahkan ke dalam bekas. Sebelum tu kita masukkan dulu ais ke dalam gelas. Okey, biasanya kalau buka puasa ni orang nak ais sejuk kan. So kita letaklah ais banyak sikit sampai penuhlah gelas tu. Macam tu. Seterusnya kita masukkan air buah naga yang telah kita blend tadi. Kita masukkan sikit demi sedikit lah. Nampak tak warna dia tu? Memang terbaik. Buka puasa ni memang A++ lah. Memang puas hati lah. Dalam sekejap kan? Tak sampai 5 minit boleh siap. Okey, ha, macam tu. Wow, memang mudah. Nak tahu macam mana rasa air ni? Klik pada description di bawah.